mo ni tabi join. Oh, sorry brother, you didn't join me. I'm so sorry. Da-da-da. Kami na apa lah. Tinggal next. Allah, terkena tidur pula dah. Aku sebenarnya harap satu hari aku dapat collab stream main Monster Hunter bersama Daniel. Ha, maintain 69 pun okey lah. Sebelum tu ada komen. Alamak, asal tak tengok komen. No. Fire in the hole. Tak reti nak sebut nama ke. Kenapa aku tak boleh tengok komen eh? Di manakah komen? Lama, sorry guys, tak nampak komen lah. Lama. Oh shit, ada Joe. Dah tak buat tai. Tu
Ada batu, batu. Oh, batu. Oh, batil. Kalau di mana? Oh, bow. Okay, bow. That's good. Okay. Respect is good, man. Wow. Nice. Habis lah Bazel. Kau dari mana saya? Aduh, makin lebih jauh lah. Penat je pakai. Hello baby. Kecil ke besar, kecil ke besar, besar. Kau buat apa sekejap? Go. Go sayang. Go. You can do it. Tu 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 tu. Nobody. Kenapa tak siapa nak langgar dinding? Sampai jung tu lah. Oh my god, let's see. Oh. Oh. Oh!
ada. Am I play with the bunch of... Oh no! Sabar Luqman, sabar, you can do it. Okay, relax. Come on. Okay, slow. Mungkin. Mungkin lah, dia baru start main hari ni. Mungkin lah, maybe. Maybe lah, ada. You know what? Kita bersangka baik. Tak sampai. Bagi aku ekor. Okay, thank you. Oh. Kena. Tak kena. Oh, the head bagi aku kepala. Cibai. Mana kepala kau? Oh. You know. Tak kena. Oh. Ni apa semua tak jumpa lah. Wow. Apakah ini? Ada juga orang nak ni. Hey, finally. Aduh. Habis 10 minit buang macam tu je. Aduh. Somebody save me. Okay. Tak kena, tak kena. Lain kena lah.
pedih sakitnya. Wow. Passion is with you. Sudah aja. Ah, pegang. Ni yang tak pegang. Kita langgar dinding. Glevenes pula. Anjir. Alah, rasa aku pusing. Oh, kena gak. Oh, kena sondor. Okay, aku pulang. Cepat, cepat, buka, buka. Kau ingat kau nak dari mana, setan? Terbang, terbanglah. Mana ni? Allah, betul-betul dia terbang. Ya Allah. Oh my god. Sakitnya kepala. Wonder lah tu. Tender fizik. Come on, tender fizik. Oh fuck, takde. Bukan. Oh, bukan. Tender fizik, di manakah anda? Tender fizik. Oh, stress lah. Oh, naik darah tinggi. Wow, fabulous. Kenapa aku tak boleh tengok komen lah? Aduh, YouTube ada problem eh. Komen, di manakah komen? Komen. Betul lah, tapi kenapa tak boleh nampak komen? Hey, so, what up? Hey, esteem kaiju, hi. Hey, sial lah, so, game apa? Ini game-nya memburu raksasa. Itulah masalahnya. Aduh, main dengan CC ni susah sikit lah. Kadang ada jumpa yang power betul. Ada jumpa yang bangang. Ya Allah. Termasuk aku pun jadi bangang dengan game. My god. Max buat apa? Sebaik release KO ada. Ada orang left. Oh, siapa? Okay. Mel nak buat apa? Sakit perut tu aku main ni. Aduh. Tak ada apa ke?
Ooh, kinky. Okay. Kalau ada slot, aku join lah. Kalau tak ada, macam biasa lah. Bunuh diri bersama dengan random. Banyak. Kushala. Stinger, Ruiner. Savage pun boleh. Stinger pun boleh. Bazel, trauma sekejap. Rajang boleh. Tak tahu tau, Zam ada hal. Anas mungkin main COD atau Assassin. Acap prepare untuk wedding. Kut Zaro ajak main Snack World tadi. Tapi tengok tak nampak dia ni on. Tak tahu lah. Tengah aku nak farm Deco je ni. Deco pun dah tak banyak lah ni. Tadi pun nasib dapat anti-craft. Pelik eh. Tak minta tapi dia bagi, okey eh. Nak Deco. Sebab aku nak buat LBG set ni. Tak settle-settle lagi eh. Dua blade settle lah. Aku tak tahu mana eh. Tengok LBG satu pun tak ada. Ada eh. Ni apa benda ni? Ni metal lama ni. Aku tak buat apa. Hammer dan guiding crush. Safi tak ada yang boleh ganti honking bazooka ni. Pierce ni pun aku nak ubah balik ni. Tengoklah. Lady Eki. Eh, tak ada. Oh, dia orang main guiding eh. Tahu lah, dia orang tak nak ni ke apa. Oh, mas ada, kita menari sikit. Dia orang buat apa? So aku tak boleh tengok sebab aku push aku punya ni stream eh. Kalau tak ada aku nak sambung random eh. Oh, FB mobile. Oh, Max ada post quest. Alright, boleh. Boleh aja. Wow. Boleh lah. Selamba. Tak ada salah. Pakai apa lah. Dia lemah apa? Ais. Zin biasa yang event farm deco tu boleh kot. Mana tahu dapat tenderizer fizik ke yang berkaitan dengannya. Kena buat charge blade. Charge blade element lah. Tak buat lagi, dah siap. Tapi tak buat set lagi. Weapon dah ada, dah siap. Tak pakai lagi. Ugh.
Oh, thank you, Fight Dengan Soul, for the light. Wow. Fabulous. Thank you, siapa yang tengok ni ada 3 viewer. Satunya mungkin aku, 2 lagi salah satu soul, dan lagi seorang misteri. Thank you yang melihat, yang menengok, mengutuk, membunuh, berjumpa, berzimba, berzanzi, berzanggi, berzan... macam tu lah bunyinya. thank you. Oh, ada lagi. Aku rasa minggu depan aku habis. Alamak, ada Fogger. Wow. Ui, kecil siap Fogger ni. Ke besar? Ke biasa? Tak. Ukur sikit. Tapi dah ada lah. Bye-bye. Oh, yelah, jugglers. Lupa. Oi, semua nak buffering. Alamak, sian ni. Mari kita tunggang jugglers. Ayuh, jugglers. Maju ke hadapan, jugglers. Ayuh. Ayuh, jugglers. Kita boleh, jugglers. Ayuh, jugglers. Wow. Wah, dah jatuh lah. Oh, sudah keras. Wow. Ah, lemak dah kena. Tak pernah stun ni. Macam susah nak stun ni. Oh, baru sebut. Adik, apa tu? Termakan dia. Jangan. Macam nak tidurkan dia. Tapi position dia okay. Macam tak okay. Depan sikit. Ada batu. Tak buat trap. Boleh kot? Boleh. Kerajaan. Ya aku terbang. Allah. Bad don't work. Nice. Mana sticky. Alamak. Tak kena pula. Aduh. Take this motherfucker. Okay, thank you. Nice. Nani? Nanda? Korewa? Apakah itu? Asal tak kena? Woi! How? Sempitnya.
Oh, fabulous. Oh, ada orang main sword and shield. Nice. Sorry, saya tak yakin masuk dalam. Pegang, pegang, pegang. Oh, tak sempat. Oh, berani saya main tempat sempit. Oh, shit. Awal, awal sangat. Wow. Aha, ayuh. Sambung kerja, alright. Tangan slow. Oh, yo. Ouch. Wow. Okay. Ya Allah. Oh. Chill, my brother. Chill. Aha. Kena, kena.
nak buat habis bullet. Alright, so Samu Kilija, alright. Hey Zello, what's up? Sky Mother. Not bad, Deco. Macam mana aku pakai dua skrin lah, aku lupa lah. No, berapa ringgit sebulan. Oh, ok. Shit, aku tak buat lagi ke? Aduh, next time lah. Aduh, aku tak buat lah. Okay, charge a bit. Ice, lol. Nanti lah, but... Gidi? Oh.
tak boleh dah pakai. Macam mana aku nak buat dua skrin lah, dah lupa lah. Tu yang sangat lama tu, yang boleh buat dua skrin lah. Web. Babi macam besar saya bambu tu ni. Aduh, terpakai lah. Baik. Dekat pula tengok tu ni.
Mari jalan-jalan cari Blacky. Tak boleh. Oh, ada sleeping bottle lah. Wow.
Jump.
Alhamdulillah. Setan telah setakat ini saja.